Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Alhamdulillah pagi ni tengah hari ni terjumpa untuk menyambung bacaan kitab ada Fawaid Fawaidul Fawaid oleh Imam Al-Qayyim rahimahullah taala. Kita kalau kitab terjemahannya siapa yang ada muka surat 445 dengan tajuknya syarat meraih cita-cita yang tinggi ataupun dalam bahasa Arabnya as-sa'irina dia asal tajuk ya. Tajuk besar tu bab yang ke-9, as-sa'irina ilallah, orang-orang yang berjalan menuju Allah Subhanahu wa taala. Kemudian tajuk kecil tu mana mustalzamat al-matalib al-aliyah, syarat meraih cita-cita yang tinggi. Kata Imam Al-Qayyim rahimahullah ta'ala, dia kata cita-cita yang tinggi hanya bisa dicapai dengan semangat yang tinggi dan niat yang benarlah. Jadi siapa saja yang tidak memiliki kedua hal tersebut, sulit baginya untuk mencapai cita-citanya. Apa dia? Yang perlu tadi, semangat yang tinggi dan niat yang saleh. Niat yang benarlah. Apabila semangat seseorang untuk meraih cita-citanya begitu tinggi, maka semangatnya hanya akan terkait dengan cita-citanya yang tinggi itu. Dan tidak akan terkait dengan hal lainnya. Apabila niatnya sudah benar, maka niatnya akan menggerakkannya untuk menempuh jalan yang dapat menyampaikannya kepada cita-citanya. Dengan demikian, niat akan melapangkan jalan yang akan dilaluinya. Sedangkan semangat akan memfokuskan pada cita-cita yang ingin dicapainya. Jika jalan ini sudah tersambung kepada tujuan atau cita-cita yang ingin diraih, maka dipastikan tujuan atau cita-cita tersebut akan tercapai. Maknanya, niat dan semangat yang tinggi adalah elemen penting lah dalam kita berusaha untuk meraih derajat yang tinggi. Kemudian dia kata rahimahullah, akan tetapi semangat apabila semangatnya untuk meraih cita-citanya rendah, maka semangatnya akan terkait dengan hal-hal yang rendah pula dan tidak akan terkait dengan tujuan yang tinggi. Apabila niatnya untuk mencapai cita-cita tidak benar, maka jalan yang tempuhnya tidak akan bisa mengantarkannya kepada cita-citanya. Niat dia tak betul. Niat dia tak benar. Maka jalan dia tak akan menghantarkanlah kepada cita-cita dia kalau niat dia tak betul. Kembali kepada niat tadi. Kita panggil al-mustalzamat al-matalib al-aliyah. Perkara yang mesti ada untuk kita mendapatkan hasrat kita yang tinggi lah. Maka pokok permasalahan dalam hal ini terletak pada semangat dan niat lah. Keduanya merupakan perkara yang harus yang mesti dipenuhi oleh orang yang ingin meraih cita-cita, sekaligus merupakan jalan yang mesti ditempuh untuk sampai pada tujuan. Walaupun demikian, cita-citanya baru akan terwujud sempurna dengan meninggalkan 3 hal. Dia kena tinggal 3 perkara baru cita-cita dia akan sempurna. Apakah perkara tersebut? 3 perkara tersebut. Yang pertamanya, adat. Adat yang dibuat atau dirancang, yang direka oleh manusia. Adat, peraturan, hukum yang diada-adakan oleh manusia. Ini dia kena tinggal. Dia kena kembali peraturan kepada peraturan dan hukum Allah Subhanahu wa taala yang Allah telah sediakan untuknya. Yang kedua, dia kena tinggalkan segala perkara yang menghalangi. Segala anasir yang menghalangi untuk tetap fokus pada cita-cita dia. Dan dia kena konsisten, istiqamah, menempuh jalan yang mesti dilalui. Itu yang kedua. Yang ketiga, dia kena tinggalkan semua keterkaitan hati dia yang dapat menghalang pemusatan ataupun fokusan terhadap cita-cita dia. Nak fokus pada cita-cita dia, dia kena tinggalkan segala perkara yang menghalang tadi. Baru dia akan dapat
cita-cita dia yang tinggi. Ketiga juga perkara tadi, al-awaid wa rusum wal awda' allati ahdathaha an-nas. Ada yang direka-reka oleh manusia. Kan? Kemudian yang keduanya meninggalkan segala perkara yang boleh mana daripada fokus kepada dia. Yang ketiga, ulang balik tadi, maknanya dia memutuskan hati dia daripada segala perkara yang menghalang dia, ya, terhadap cita-cita dia. Baik. Jadi beza di antara dia kata di antara keduanya, ya, niat dan semangat tadi. Dia kata iaitu al-awaiq. Al-awaiq ni apa dia? Al-awaiq maksudnya al-awaiq ni segala halangan dia. Jadi apa dia al-awaiq? Awaiq ni maksudnya segala perkara-perkara yang dipanggil luaran lah. Al-hawadith al-kharijiyah. Ya, perkara-perkara luaran. Jadi dia kata kemudian al-alaiq hiya ta'alluqat al-qalbiyah. Al-awaiq beza di antara keduanya. Al-awaiq dan al-alaiq maksudnya yang kedua dan ketiga itulah. Ya kan? Al-awaiq hawadith al-kharijiyah, perkara-perkara luaran yang mengganggu dia untuk mencapai cita-cita dia. Ya, ataupun al-alaiq yang dia kena putuskan hati dia daripada segala kaitan hati dia, ketergantungan hati dia kepada perkara yang boleh menghalang dia untuk mencapai cita-cita. Apa al-alaiq ia ta'alluqat al-qalbiyah bil mubahat, ketergantungan hati dengan segala perkara yang harus dan seumpamanya. Dia kena putuskan perkara tersebut untuk mencapai cita-cita dia. Jadi dia kata intinya, ya, orang yang ingin meraih cita-citanya mesti meninggalkan semua hal berlebihan yang dapat memalingkannya daripada tujuan utama. Tarkul fudul, meninggalkan segala perkara yang berlebihan, ya, baik dalam hal makanan, minuman, tidur maupun bergaul. Jadi ia hanya melakukan hal-hal yang dapat membantunya untuk mencapai cita-citanya dan menolak semua hal yang memalingkannya dari cita-citanya atau melemahkannya untuk mencapai cita-citanya. Hanya kepada Allah kita mohon pertolongan. Wallahu al-musta'an. Ini maknanya kita nak mencapai kepada cita-cita yang kita tertinggi, ada perkara-perkara yang kita kena korbankan, ada perkara-perkara yang kita kena tinggalkan. Jika tidak, cita-cita itu hanya tinggal cita-cita sahaja. Maka susah untuk meraihnya kecuali dengan perkara-perkara yang kita sebutkan di atas. Sebenarnya kata Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, afdalul zikri, zikir yang paling utama lah. Dan kita min adzakirin man yabtadi'u bi dzikri lisan wa in kana ala ghaflatin. Di antara manusia ada orang yang dimulakan berzikir, antara orang yang berzikir yang berzikir dengan lisan, walaupun dalam keadaan dia lalai hati dia. Thumma la yazalu fihi. Sudah sentiasalah dia berzikir dengan lisan dia, walaupun hati dalam keadaan lalai, kan? Hatta yahdura qalbuhu, sehingga hati dia hadirlah. Fayatawata ala dzikri, kan? Jadi walaupun di hati lalai, dia berzikir terus menerus hingga hati dia kembalilah. Lalu hati dan lisan pun mula sama-sama berzikir. Mula zikir dengan lidah. Hati ni dalam keadaan lalai lagi. Tapi akhirnya hati dia serentak dengan lisan dalam berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian katanya lagi, sebahagian mereka tidak sependapat dengan cara tersebut, sehingga seseorang darinya tidak memulai zikir dalam keadaan hati yang masih lalai. Namun dia berupaya menenangkan diri ketika terlebih dahulu sehingga hatinya fokus. Ada orang macam tu. Setelah itu barulah ia mulai berzikir dengan hatinya. Jika hatinya telah terkonsentrasi penuh, ia pun mengikut sertakan lisannya. Hingga akhirnya hati dan lisan orang ini berzikir bersama-sama.
Ringkasnya zikir yang pertama adalah bentuk zikir lisan yang kemudian merambat hati dia kata. Kan? Jadi kita fal awwalu, yang pertamanya dia kata yang zikir min lisanihi ila qalbi. Lisan yang zikir daripada lidah ni akan berpindah kepada hati. Nah. Kemudian dia kata yang kedua, yang taqilu min qalbihi ila lisani. Zikir dia akan berpindah daripada lidahnya, daripada hatinya pergi kepada lidahnya. Kemudian zikir hati dengan hati yang kosong lah. Yang ketiganya dia kata. Jadi kita. Maksudnya yang kedua dia berzikir. Zikir itu daripada hati kepada lidah. Dan tanpa hatinya itu kosong daripada zikir. Bahkan hatinya menjadi tenang. Tenang. Sehingga dia merasakan perlu untuk dituturkan, maka dia pun menuturkan dengan zikir tadi. Jadi serentaklah antara hati dan lidah. Kemudian dia kata pada bentuk yang kedua, pelakunya menenangkan hati terlebih dahulu hingga merasakan munculnya ucapan zikir di hati. Apa yang kita baca yang disebutkan tadi. Kemudian zikir yang paling utama dan paling bermanfaat adalah ketika ada keselarasan hati dan lisan. Maksudnya sekali di dalam melakukannya. Selain itu zikir yang diucapkan juga harus berupa zikir yang bersumber daripada Nabi SAW. Okay? Bukan direka-reka oleh manusia. Dia yang tidak kalah pentingnya, pelakunya mengetahui semua makna dan maksud yang terkandung dalam zikir diucapkan kepadanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi zikir minal azkar an-nabawiyah, zikir yang sahih kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya ada penghayatan di sini. Kemudian balasan bagi orang yang menyibukkan diri dengan Allah. Sawabul istighal, insyighal billah. Ini pahala ganjaran bagi orang yang menyibukkan hati dia dengan mengingati Allah Subhanahu wa taala. Orang yang cita-citanya pada pagi dan petang hari tidak lain hanyalah Allah, maka Allah akan menjamin semua hajatnya, menanggung segala kegetirannya, mengisi hatinya dengan perasaan cinta kepadanya, menggerakkan lidahnya untuk berzikir kepadanya, dan menggerakkan anggota tubuhnya untuk melakukan ketaatan kepadanya. Sebaliknya, orang yang cita-citanya pada pagi dan petang hari tidak lain hanyalah untuk dunia, maka Allah akan membebankan kecemasan, keresahan dan kesulitan dunia kepadanya. Allah juga menyerahkan urusan orang itu kepada dirinya sendiri. Akibatnya hatinya dipenuhi dengan kecintaan kepada makhluk, dan kecintaannya kepada Sang Khaliq, Sang Pencipta. Lisannya disibukkan dengan menyebut-nyebut nama makhluk daripada menyebut-nyebut nama Sang Khaliq, menyebut nama Allah Ta'ala. Anggota badannya sibuk melayani manusia daripada melayani Allah Ta'ala. Ia bekerja membanting tulang seperti binatang yang melayani makhluk lainnya. Ia tak ubahnya seperti pandai besi. Yang ini tukang besi, yang mesti menarik nafas dalam-dalam hingga mengembungkan perutnya dan menekan tulang-tulang rusuknya untuk memberikan manfaat kepada orang lain. Ini perumpamaan yang disebutlah. Dengan demikian, setiap orang yang berpaling daripada pengabdian, ketaatan, dan kecintaan kepada Allah pasti akan mendapat cubaan atau musibah darinya, daripada Allah Ta'ala, iaitu berupa pengabdian, kecintaan, dan pelayanan kepada sesama makhluknya. Firman Allah Ta'ala, وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّضْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ. Dan barang siapa yang berpaling dari pengajaran Allah, daripada mengingati Allah yang Maha Pengasih, kami biarkan syaitan menyesatkannya dan menjadi teman karibnya. Kemudian
Terkait dengan ayat ini terdapat riwayat yang mengisahkan pernyataan Sufyan bin Uyainah rahimahullah kepada orang ramai. Dia kata, لا تأتون بمثل مشهور للعرب إلا جئتكم به من القرآن. Dia kata, menaikkan kepada kamu ayat Al-Quran yang mengandung makna yang serupa dengannya. Ataupun dia kata, lalu ada orang yang bertanya untuk mengujinya, manakah ayat Al-Quran yang semakna dengan peribahasa ini? Di antara peribahasa ni, a'ti akhaka tamratan fa illa yaqbal fa a'tihi jamratan. Berikanlah kepada saudara engkau kurma, kalau dia tak terima maka berilah bara api. Okay? Maka Sufyan tu menjawab, Sufyan kata, dia kata itu terdapat dalam firman Allah Ta'ala, wa man ya'shu an dzikrir rahman nuqayyid lahu syaitanan fa huwa lahu qarin. Barang siapa yang berpaling daripada pengajaran Allah, daripada mengingati Allah yang Maha Pengasih, maka biarkan syaitan menyesatkannya dan menjadi teman karibnya. Mana zikir Rahman ditafsirkan dengan maknanya Al-Quran lah. Dan yang berpaling daripada mengambil pengajaran daripada Al-Quran. Kemudian pergi pada tajuk seterusnya. Faslun az-zuhdu fi dunya, az-zuhud di dunia. Cinta seseorang kepada akhirat tidak akan sempurna kecuali dengan bersikap zuhud terhadap dunia. Sementara zuhud terhadap dunia tidak akan terrealisasi melainkan setelah ia memandang kedua perkara berikut dengan pandang yang benar. Pertama, memandang dunia sebagai sesuatu yang mudah hilang. Tengok dunia ni benda yang mudah hilang, mudah musnah, lenyap. Dunia adalah sesuatu yang kurang, tidak sempurna, lagi hina. Kemudian dia kata, persaingan dalam mendapatkan hal-hal dunia sangat menyakitkan. Dunia adalah tempat kesedihan. Dunia ni, tempat kita duduk ni, tempat kesedihan, kesusahan, kesengsaraan. Jadi kalau nak kesenangan, bukan di dunia. Kesenangan itu di akhirat. Dunia tempat kita menerima ujian. Huwaladzi khalaqakum, huwaladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dia telah menciptakan kematian dan kehidupan supaya dia menguji kamu. Siapa yang terbaik di kalangan kamu amalannya. Jadi dunia adalah tempat kesedihan. Akhir daripada hal-hal dunia adalah kefanaan yang diikuti kesedihan di dunia. Orang yang mengejar kenikmatan dunia tidak terlepas daripada kecemasan sebelum meraihnya, keresahan pada saat meraihnya, dan kesedihan setelah meraihnya. Ini cerita dunia. Apa maksudnya? Keresahan pada saat meraihnya, ialah dia resah, takut, kadang takut kekayaan yang akan dirampas oleh orang lain, dirompak dan sebagainya. Hidup tak tenang, tidurnya pun tak lena. Itu yang pertama. Dia tidak akan sempurna zuhud melainkan dengan melihat kepada dua perkara ini. Yang keduanya, memandang akhirat sebagai sesuatu yang pasti datang, dia kekal abadi. Jadi segala kurnia kebahagiaan itu ada di akhirat. Dan apa yang ada di akhirat sangat berbeza dengan apa yang ada di dunia. Akhirat adalah sebagaimana Allah Ta'ala firmankan dalam surah Al-A'la, wal akhiratu khairu wa abqa. Kehidupan akhirat itu lebih baik dan lebih kekal. Jadi kehidupan di akhirat penuh dengan berbagai kebaikan yang sempurna dan kekal, abadi lah. Sedangkan dunia hanya berisi berbagai khayal. Jadi kita perlu faham bahawa kehidupan di akhirat adalah kehidupan yang sempurna dan kekal, abadi. Jadi kehidupan di akhirat penuh dengan berbagai kebaikan yang sempurna dan kekal, abadi lah. Sedangkan dunia hanya berisi berbagai khayal. Jadi kita perlu faham bahawa kehidupan di akhirat adalah kehidupan yang sempurna dan kekal, abadi lah. Sedangkan dunia hanya berisi berbagai
yang tidak sempurna dan pasti akan punah. Kan kita ni berangan-angan, besok nak buat ni, lusa nak buat nanti pencen, nak buat ni, namun tak dalam pencen dah meninggal. Siapa saja yang telah memiliki dua pandangan tersebut, nescaya akan mengutamakan apa yang menurut akal sihatnya harus diutamakan dan menghindari hal yang harus dihindari. Yakni diutamakan akhirat di atas dunia. Sebab Allah kata, wal akhiratu khairu wa abqa. Dalam surah Ad-Duha Allah kata, wal akhiratu khairul laka min al-ula. Akhirat itu lebih baik daripada engkau daripada dunia. Sebenarnya setiap orang yang mempunyai tabiat untuk tidak melepaskan keuntungan dan kesenangan yang ada di depan mata demi mendapatkan keuntungan dan kesenangan di masa mendatang. Kecuali jika keuntungan dan kesenangan di masa mendatang itu lebih baik daripada keuntungan dan kesenangan yang ada di depan mata. Tak ada keinginan kuat untuk mendapatkannya. Apabila seseorang lebih mengutamakan sesuatu yang fana dan tidak sempurna, maka hal ini terjadi kerana ia tidak mengetahui mana yang lebih utama. Atau kerana pada dasarnya ia tidak senang mendapatkan sesuatu yang lebih utama dan lebih baik. Kedua alasan ini menunjukkan lemahnya iman, akal, mata hati. Sebab orang yang mengejar dunia bersemangat terhadapnya dan lebih mengutamakan dunia daripada akhirat. Jadi tidak luput daripada keadaan apakah ia percaya apa yang bahawa apa yang di akhirat itu lebih mulia, lebih utama dan lebih kekal daripada apa yang ada di dunia. Atau ia tidak percaya akan hal tersebut. Dia tidak percaya, berarti hakikatnya dia tidak mempunyai keimanan. Tapi jika dia percaya, namun tidak mengutamakan di atas dunia, maka ia adalah orang yang akalnya rosak dan tidak pandai memilih yang terbaik bagi diri sendiri. Ini mana kita tepuk dada tanyalah iman kita masing-masing. Kita mengutamakan yang mana? Adakah kita yang mengutamakan akhirat ataupun kita mengutamakan dunia? Jadi masing-masing tahu kedudukan diri dia macam mana lah. Apa yang dia utamakan sebenarnya? Kalau kehidupan dunia jelaslah. Kehidupan dunia akan berakhir. Dia akan habis dan masa dia tidak tentu, tidak ditetapkan. Setiap orang ini memiliki masa yang tertentu yang hanya Allah SWT sahaja mengetahui bila masa atau bertempoh terakhir kehidupan setiap kita lah. Jadi pembahagian ini penting untuk diketahui lah. Mengingat bahawa setiap hamba tidak terlepas daripada salah satunya. Dengan kata lain, orang yang mengutamakan dunia daripada akhirat dapat disebabkan oleh dua faktor. Yang pertama adalah kerana rosaknya iman dia. Yang kedua pula kerana rosaknya akal dia. Sungguhnya alangkah banyak orang yang mengalami kedua hal tersebut. Iman rosak, akal pun rosak. Iman rosak kalau dia tak percaya hakikat selepas kematian dan kebangkitan. Dia tak percaya kepada syurga dan neraka. Dia tak percaya kepada syurga dan nikmatnya. Tak percaya kepada neraka dan azabnya. Jadi faktor yang kedua, rosak akal dia. Kenapa? Kalau dia percaya bahawa hari akhirat tu ada, kan, hari kebangkitan tu ada syurga, ada neraka, ada. Kan? Jadi maknanya, tapi dia tidak mengutamakan yang akhirat tadi. Maka itu dikatakan akalnya rosak. Jadi alangkah ramai orang yang mengalami kedua hal tersebutlah. Rosak iman dan rosak akal. Oleh sebab itu Rasulullah SAW dan para sahabat beliau mencampakkan dunia di belakang mereka. Kan? Mereka memalingkan hati daripada dunia. Mereka mengabaikannya dan tidak merasa nyaman dengan dunia. Mereka meninggalkan dunia dan tidak mengejarnya. Bagi mereka dunia adalah penjara. Dunia sijnul mu'minin wa jannatul kafirin. Ya, dunia ni hakikatnya adalah penjara bagi orang beriman dan syurga bagi orang-orang kafir. Kita tengok hari ini, orang kafir sebenarnya buat apa yang mereka ingin lakukan di atas muka bumi daripada segala kejahatan. Pada syurga dia bang, orang beriman tidak boleh melakukan sewenang-wenang di atas muka bumi. Kerana itu adalah jadi penjara bagi orang beriman. Kemudian dunia ni umpama penjara bagi orang beriman bukan syurga lah.
Sehingga mereka selalu sentiasa bersikap zuhud. Ya? Itulah arti yang sebenarnya. Seandainya menginginkan dunia, nescaya mereka akan mendapatkan apa yang diinginkan dan mencapai apa yang dihasratkan. Sungguh Nabi SAW pernah ditawari kunci-kunci perbendaharaan dunia. Tapi beliau SAW menolaknya. Dunia juga ditawarkan kepada para sahabat beliau, namun mereka tidak terpengaruh dan tidak menukar akhirat mereka dengan dunia. Mereka tahu bahawasanya dunia hanyalah tempat perlintasan dan persinggahan sahaja, bukan untuk tinggal dan menetap. Dunia adalah tempat kesedihan, bukan tempat kebahagiaan. Dunia tidak ubahnya seperti awan pada musim kemarau yang membubung di langit hanya sebentar. Okay? Dunia ni bukan macam tu lah. Dunia ni tempat kesedihan, bukan tempat kebahagiaan. Jadi dunia ni macam awan. Ya, pada yang datang pada musim kemarau, dia mari macam gelap sekejap kan. Lepas tu dia hilang. Itu dunia. Dia seperti khayalan sesaat yang belum juga puas kita menikmatinya. Namun tiba-tiba diumumkan bahawa sudah tiba waktunya untuk menuju ke alam kesedaran, ke alam akhirat. Alam kebangkitan, alam kematian. Itu alam baka. Masa bila dah mati baru sedarah nampak segala perkara yang gaib. Masa tu tidak nak beriman, nak beramal soleh memang tak diterima lagi dah. Nabi SAW bersabda, "Mali walid dunya innama ana karakibin." Qala fi dhilli syajaratin thumma raha wa tarakaha. Kata Nabi SAW, apakah urusanku dengan dunia? Aku tidak ada kaitan dengan dunia. Aku hanyalah seperti seorang pengembara yang istirahat kan di waktu kailulah di bawah sebuah pokok, kemudian bangun meninggal pokok tersebut untuk melanjutkan perjalanan. Nabi SAW juga bersabda, "Mad dunya fil akhirah illa kama yudkhilu ahadukum usba'ahu fil yammi falyanzur bima yarji'un." Itulah dunia ini, Nabi kata, SAW berbanding dengan akhirat, melainkan sebagaimana seseorang kamu. Dia memasukkan jarinya ke dalam lautan. Kemudian dia mengangkat, dia lihat apa yang ada di jarinya itu. Itulah dia dunia berbanding dengan akhirat. Allah Ta'ala berfirman dalam surah Yunus ayat 24 dan 25. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Sesungguhnya perumpamaan kehidupan duniawi itu hanya seperti air hujan yang kami turunkan dari langit. Lalu tumbuhlah tanaman bumi dengan subur karena air itu. Di antaranya ada yang dimakan manusia dan haiwan ternak, sehingga apabila bumi itu telah sempurna keindahannya dan berhias dan pemiliknya mengira bahawa mereka pasti menguasainya, pasti memetik hasilnya, datanglah kepadanya azab kami pada waktu malam atau siang. Kami jadikan tanamannya seperti tanaman yang sudah disabit, seakan-akan belum pernah tumbuh kemarin.
Demikianlah kami jelaskan tanda-tanda kekuasaan kami kepada orang yang berfikir. Dan Allah menyeru manusia ke Darussalam, yakni ke dalam syurga, dan memberikan petunjuk kepada orang yang dia kehendaki ke jalan yang lurus dan Islam. Dalam ayat tersebut Allah Subhanahu Wa Taala memberitahukan tentang kehinaan dunia. Tiada nilainya dunia di sisi Allah Taala. Ya, sehingga seolah-olah akan dunia ni ada nilai di sisi Allah Taala seberat sebelah sayap nyamuk, sisi Allah Taala tidak akan beri minum pada orang kafir walaupun seteguk. Tapi tak ada nilai langsung di sisi Allah Taala di dunia ini. Itu yang nak sampaikan. Jadi dalam ayat ini Allah cerita tentang kehinaan dunia dan Allah Ta'ala perintahkan manusia agar bersikap zuhud. Allah juga mengabarkan tentang syurga, yakni Darussalam, negeri yang sejahtera, dan menyerukan hambanya kepada syurga. Kemudian dalam surah Al-Kahfi ayat 45 dan 46 Allah Ta'ala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. وَاضْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا كَمَاءٍ أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. Dan buatkanlah untuk mereka, yang untuk manusia, perumpamaan kehidupan dunia ini ibarat air hujan yang kami turunkan kepada langit sehingga menyuburkan tumbuh-tumbuhan di bumi. Kemudian tumbuh-tumbuhan itu menjadi kering yang diterbangkan oleh angin. Dan Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Harta dan anak-anak adalah perhiasan kehidupan dunia. Tetapi amal kebajikan yang terus-menerus adalah lebih baik pahalanya di sisi Rabbmu, serta lebih baik untuk menjadi harapan. Dan lagi Allah Ta'ala berfirman dalam surah Al-Hadid ayat 20, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب وله وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Maksudnya, ketahuilah kamu semua, semuanya kehidupan dunia ini hanyalah permainan dan senda gurauan, perhiasan dan saling berbangga di antara kamu serta berlomba dalam kekayaan dan anak keturunan, seperti hujan yang tanam-tanamannya mengagumkan para petani. Kemudian tanaman itu menjadi kering dan kamu melihat warnanya kuning dan kemudian menjadi hancur. Dan di akhirat nanti ada azab yang keras dan ampunan dari Allah serta keredaannya. Dan kehidupan dunia tidak lain hanyalah kesenangan yang palsu. Kemudian Allah berfirman lagi dalam surah Al-Imran ayat 14 dan 15. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة
والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. Dijadikan terasa indah dalam pandangan manusia cinta terhadap apa yang diinginkan, berupa perempuan-perempuan, anak-anak, harta benda yang bertumpuk dalam bentuk emas dan perak, kuda pilihan, haiwan ternak dan sawah ladang. Itulah kesenangan hidup di dunia dan di sisi Allah tempat kembali yang baik. Katakanlah, maukah aku kabarkan kepadamu apa yang lebih baik daripada yang demikian itu bagi orang-orang yang bertakwa. Tersedia di sirap mereka syurga-syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Mereka kekal dalamnya dan pasangan-pasangan yang suci serta redha Allah dan Allah Maha melihat hamba-hambanya. Ya Allah firman lagi dalam surah Ar-Ra'd ayat 6. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa farihu bil hayatid dunya wa mal hayatud dunya fil akhirah وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. Mereka bergembira dengan kehidupan dunia, padahal kehidupan dunia hanyalah kesenangan yang sedikit dibanding kehidupan akhirat. Allah Subhanahu Wa Taala pun mengancam dengan ancaman yang serius orang yang mencintai kehidupan dunia dan merasa tenteram dengan kehidupan itu, sehingga ia melalaikan ayat-ayatnya dan tidak mengharapkan pertemuan dengannya, sebagaimana dengan dalam firman-Nya dalam surah Yunus ayat 7 dan 8. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayatid dunya واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. Sesungguhnya orang-orang yang tidak mengharapkan, tidak percaya akan pertemuan dengan kami dan merasa puas dengan kehidupan dunia serta merasa tentram dengan kehidupan itu, dan orang-orang yang melakukan ayat-ayat kami, mereka itu tempatnya di neraka karena apa yang telah mereka lakukan. Allah Subhanahu Wa Taala juga mencela orang-orang mukmin yang mencintai kehidupan dunia melalui firman-Nya dalam surah At-Taubah ayat 38. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu ma lakum idza qila lakum unfiru fi sabilillahi thaqaltum ilal ardh أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. Wahai orang-orang yang beriman, mengapa apabila dikatakan kepada kamu, berangkatlah untuk berperang di jalan Allah, kamu merasa berat dan ingin tinggal di tempatmu? Apakah kamu lebih menyenangi kehidupan di dunia daripada kehidupan di akhirat? Padahal kenikmatan hidup di dunia ini dibandingkan dengan kehidupan akhirat hanyalah sedikit. Sungguh semakin besar kecintaan seorang hamba dan rasa senangnya kepada dunia, maka semakin berat pula dirinya dalam melakukan ketaatan kepada Allah dan meraih akhirat.
Mengenai perintah zuhud terhadap dunia, kiranya beberapa firman Allah Ta'ala yang di bawah ini sudah cukup menjelaskan tentang hal itu. Allah berfirman, A'udzubillah minasyaitonir rajim. أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون. Maksudnya, maka bagaimana pendapatmu jika kepada mereka kami berikan kenikmatan hidup beberapa tahun, kemudian datang kepada mereka azab yang diancamkan kepada mereka, nescaya tidak berguna bagi mereka kenikmatan yang mereka rasakan. Kemudian lagi Allah berfirman dalam surah Al-Ahqaf ayat 35, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون. Pada hari mereka melihat azab yang dijanjikan, mereka merasa seolah-olah mereka tinggal di dunia hanya sesaat sahaja di siang hari. Tugasmu hanya menyampaikan, maka tidak ada yang dibinasakan kecuali kaum yang fasik, yang tidak taat kepada Allah. Kemudian dalam surah An-Nazi'at, Allah Ta'ala berfirman ayat 42 sehingga 46, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. Mereka orang-orang kafir bertanya kepadamu Muhammad tentang hari kiamat. Bilakah terjadinya? Untuk apa engkau perlu menyebutkan waktunya? Pada Rabbmu lah dikembalikan kesudahannya. Jadi ketentuan waktu kiamat itu bila. Engkau Muhammad hanyalah memberi peringatan bagi siapa yang takut padanya. Ini pada hari kiamat lah. Pada hari ketika mereka melihat hari kiamat itu, kerana suasananya dahsyat, mereka merasa seakan-akan hanya sebentar saja tinggal di dunia. Daripada waktu pagi, waktu petang ataupun pada waktu pagi hari. Kemudian dalam surah Ar-Rum ayat 55, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. يوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير الساعة كذلك كانوا يؤفكون. Dan pada hari ketika terjadinya kiamat, orang-orang yang berdosa bersumpah bahawa mereka berdiam dalam kubur hanya sesaat sahaja. Begitulah dahulu mereka diberikan kepada kebenaran. Kemudian dalam surah Al-Mu'minun ayat 112 sampai 114. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qala kam labithtum fil ardi 'adada sinin. قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون. Dan Allah berfirman, berapa tahun lamanya kamu tinggal di bumi? Mereka menjawab, kami tinggal di bumi sehari atau setengah hari. Maka tanyakanlah kepada mereka yang menghitung. Dia, yang Allah berfirman, kamu tinggal di bumi hanya sebentar saja. Jika kamu benar-benar mengetahui. Kemudian dalam surah Taha ayat 102-104, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Yauma yunfakhu fis sur wa nahsyurul mujrimina yawmaidhin zurqa. يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثالهم
إن يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما. Maksudnya pada hari kiamat, sangka kala ditiup yang kedua kali, dan pada hari itu kami kumpulkan orang yang berdosa dengan wajah biru muram. Mereka saling berbisik satu sama lain. Kamu tinggal di dunia tidak lebih daripada 10 hari. Kami lebih mengetahui apa yang akan mereka katakan. Ketika orang yang paling lurus jalannya mengatakan, kamu tinggal di dunia tidak lebih dari sehari sahaja. Hanya kepada Allah Ta'ala kita mohon pertolongan, hanya kepada-Nya pula kita bertawakal. Dan seterusnya insya-Allah tajuk seterusnya keterkaitan hamba dengan Rabb-Nya. Hubungan hamba dengan Rabb-Nya. Jadi kita bertasbih insya-Allah. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.